beli satu ganja, cik. Beli satu ganja, ganja. Mari tuan, mari puan. Beli ganja, satu ganja. Beli satu ganja, ganja, ganja. Mari ganja, ganja. Beli satu, cik. Beli satu ganja, ganja. Assalamualaikum. Cik Siti mau beli apa? Saya mau beli belacan. Blak. Jangan cakap kuat-kuat. Nanti polis tangkap sama saya. Jual belacan dan polis tangkap? Benar, Cik Siti. Jual candu ada lesen, jual ganja ada lesen. Tetapi jual belacan tak ada lesen. Saya smuggle dari Melayu.